RM21,700 kompaun dikeluarkan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HGP sepanjang operasi pemeriksaan penjualan topeng muka yang bermula 25 Januari lalu. 9 kertas siasatan dibuka terhadap premis-premis terbabit hasil 1,314 pemeriksaan yang dijalankan di seluruh negara. Jelas Timbalan Ketua Setiausaha KPDN HGP Dr. Alauddin Sidong, siasatan dijalankan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 susulan 31 aduan yang diterima daripada orang awam. Nilai rampasan topeng muka di Selangor sahaja melebihi RM3,000. Kita lihat adalah menjual melebihi harga maksimum lah. Jadi itu kesalahan yang kita dapati yang dilakukan dalam apa ni, jumlah yang nilai rampasannya RM3,170 dan nilai kompanya RM21,000. Jadi itu yang ketara sekali, iaitu ada peniaga yang menjual melebihi daripada harga maksimum. Beliau melawat kilang Cross Protection yang mengeluarkan topeng muka bagi memahami kapasiti dan proses pengeluarannya, ekoran aduan kekurangan produk berkenaan di pasaran. Kilang berkenaan kini meningkatkan kapasiti pengeluaran daripada 400,000 kepada 500,000 keping topeng muka sehari.